Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan kembali semula dalam Safiat. Kita akan sambung episod kedua season 1 Agent Ali. Dan kita akan tengok apakah nasib Ali yang tiba-tiba masuk ke dalam organisasi Mata. Tanpa buang masa, jom. Ciptaan baru, alright. Ions Industry, Tons Industry. Apa tu? What? Ini mind control. Ya, mind control. What the heck? Episod 2 belum apa dah macam ni dah. Electromagnetic mind control. Tapi berapa range? Dekat je lah kan? Ya, tapi seorang je lah yang kontrol kan. Macam tak balance. Yup. Nah. Tapi ada etik juga. Our first villain. The first villain lepas yang main villain tu lah. Kan? Woo! First time kita guna opening kan? On the first episode tu lah. Ada spoiler ke kat opening dia? Tak ada lah. Ada kucing tu je lah. Okay. Alright. Misi Alpha. Short stick. Oh, tu nama ability dia. Mimpi dah agak lah sebab terlalu perfect sangat. Takkanlah semudah tu kot eh, DOS dengan Trash. Awal 5:30. Fizikal lain lah. Teras eh? Okay. Fight, okay.
stealthy ya ni. So Arkfus ni mesti revolve around Neuro kan? Mesti best gila kan? Sebab dia mind control kan? Alamak! No! Dia guna Iris ke? Macam-macam-macam Membazirkan energi je. Woo! Dah sampai dah. Ah! No! Dapat D pun okey lah. Aku nampak ada macam apa lorik-lorik tu. Gulak Ali. No. Don't do this. Mana boleh tak acik. Main tipu. Nampak obvious sangat weh. Kalau ia pun janganlah 20-20 lah tu. Oh dia tak nak bagi tahu eh. Dia nak bagi tahu tapi. Alisha dah berapa 19? Ha. Ha. Kebetulan pula sekolah tutup kan. Misi apalah ni. Ni apa library eh? Oh library. Apa benda ni? Oh. Ada access pula. Cool.
Dia dapat kostum dia. Wah. Dapat kostum. Wah, dia pacak kan eh. Sensor nyawa. Alright. Ooh. Pulse bomb. Alright. Nice. Yo-yo dia upgrade di pulse bomb. Oh. Nah, inilah ni persoalan aku waktu episod 1. Kena kontrol, main kontrol dah. Ooh, all right. There is one. Ooh. Yap. Semua dah kena main kontrol dah. Eh, masih ke mana tu? Belakang, storage. Let's go. Berat. Berat sebab ada ni lah kan. Si bakar, Uncle Bakar. Disable terus CCTV. Mudah. EMP ke apa? Sekejap, Uncle Bakar tak ikut. Oh my god. Muat ke? Tak lepas. Nah, he's not gonna do that. Ali go, Ali ni kan macam clumsy sikit kan.
Mind compromise. Oh, tu dia. Alright. Kawal tu juga. Ya, senang nak faham kan? Oh, ambil kau. Sampai dah. Blocking advantage eh. Lambat baru sampai. Tak apa, kita ada angka bakar daripada combat kan. So okay kot. Oh, kena taser. Bukan taser elektrik. Oh, balik-balik. Bapaklah tanky gila. Oh, palsu. Aku lupa pasal palsu. Oh, sekali dengan angka tu kena. Slide. Tapi tenaga dia lama-lama dah habis lah. Dia dah pakai banyak kot. Oh, nak buat apa ni? Yup. Oi. Oh no. Oh tidak. My control. Yeah. Agent Rizwan. Uyo, dia apa sentuh titik je. Titik aku puncur. Wah. Vital point itulah kan. Cool gila bro. Agent Rizwan. Sepecat-pecatnya. Tapi nanti mesti dia kena jawab bro. Sepatutnya iris tu digunakan untuk scan je. Banyak yang lollipop dia. Ah, dia suruh buat homework apa? Ah.
Oh, datang dah. Patutnya hancurkan je lah highlight tu. Lah, datang dah undur stres. Alright, itulah dia episod 2 Alpha. Memang menarik lah kita dapat tengok Ali punya action. Lepas tu dapat tengok apa Uncle Bakar punya action. Lepas tu Agent Rizwan dengan dia punya one touch of death. Bukanlah death lah, pengsan kan. Tak kalau mati pula kan. Memang cool gila. So itu dia episod 2. Kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like, korang boleh subscribe juga. Aku akan teruskan lagi di episod ketiga. Di video akan datang.